kesian. Awak lambat hari ni. Nasib baik cikgu tak masuk lagi tau. Ayah, asyik bangun lambat dah. Itulah, semalam kita orang makan besar tau. Sampai lewat malam baru habis. Alah, biasalah tu. Semalam kan kahwin akak awak. Kenalah tolong-tolong sikit kan. Memang tak rugilah saya datang semalam. Meriah betul. Eh, terima kasih ya kerana sedia atas malam. Sama-sama. Eh, mana gambar kahwin kakak awak? Awak kata awak nak bawa. Sekejap eh. Mana dia ni? Awak tengok. Dalam masyarakat Cina, sesuatu perkahwinan itu dirancang dan diatur sebaik-baiknya. Menurut kepercayaan mereka, pasangan yang berkahwin tanpa mengikut adat dianggap tidak sah. Terdapat dua jenis perkahwinan yang diamalkan, explicit iaitu perkahwinan yang diaturkan oleh ibu bapa atau orang tengah atau dikenali sebagai moigin. Manakala implicit iaitu perkahwinan di mana mereka diberi kebebasan untuk memilih pasangan masing-masing seperti kebanyakan hari ini. Masyarakat Cina juga mempunyai beberapa peringkat sebelum perkahwinan dijalankan seperti juga masyarakat Melayu. Adat merisik dilakukan untuk mengetahui latar belakang gadis yang dihajati. Masyarakat Cina terlalu mengambil berat tentang nama keturunan, peribadi, watak dan juga tingkah laku gadis. Cara merisik pula terpulang kepada ibu bapa pihak lelaki. Lazimnya mereka akan bertanyakan tentang keluarga si gadis melalui rakan-rakan. Dan ada juga yang mengadakan perbincangan di restoran yang disertai oleh beberapa orang saudara mara. Tradisi ini amat penting bagi menjamin hubungan di antara kedua belah pihak. Dalam adat ini, biasanya perbincangan yang diadakan adalah berkaitan dengan latar belakang keluarga dan asal keturunan. Setelah berpuas hati dengan latar belakang masing-masing, adat meminang pula akan diadakan. Seorang wakil dari pihak lelaki akan dipilih untuk berkunjung ke rumah gadis bagi membincangkan hal perkahwinan. Sementara ibu si gadis akan berbincang dengan wakil itu mengenai mas kahwin, peruntukan meja dalam jamuan makan dan memilih hari yang paling sesuai. Setelah kedua-dua pihak bersetuju, adat bertunang pula akan diadakan. Adat ini memerlukan kepakaran tukang tilik untuk menentukan tarikh dan masa yang sesuai. Dengan berpandukan sebuah buku yang dipanggil Tongsu, hari pertunangan akan ditetapkan berdasarkan kalender Cina dan bintang kelahiran kedua bakal pengantin. Bagi mereka, jika ia dilangsungkan pada hari yang tidak sesuai, maka perkahwinan itu akan gagal. Upacara bertukar cincin dilakukan mengikut masa yang ditetapkan dan hantaran serta mas kahwin akan diserahkan kepada pihak perempuan. Ada juga di kalangan masyarakat ini yang menyerahkan pada hari lain. Di antara hantarannya termasuklah cincin, pakaian, kain dan wang. Sekiranya pihak lelaki tidak menyediakan hantaran yang secukupnya, mereka hendaklah memberikan sejumlah wang yang besar. Menurut mereka lagi, semakin tinggi jumlah mas kahwin yang diberikan, semakin tinggi martabat dan kedudukan pihak lelaki. Eh, ni gambar yang mana pula ni? Masa bila ni? Oh, tu masa kakak si bertunang dululah. Saya ingat kaum Melayu je ada bertunang. Rupanya kaum Cina pun ada eh. Memanglah, sekarang dah tak ramai buat macam tu. Tapi kakak si nak buat juga. Katanya mau kekalkan adat. Ya lah tu Yan. Saya pun rasa nak kekalkan adat-adat masyarakat Melayu bila kahwin nanti. Barulah adat tu tak laput di zaman kan Yan? Awak pun dah mula berangan nak kahwin ni. Tak adalah. Mana ada? Dah lah. Dah mula macam. Tunggu-tunggu je eh. Pada hari pertunangan, keluarga pihak lelaki akan memberikan hadiah besar kepada pihak keluarga perempuan. Ini adalah acara formal bagi kedua-duanya untuk mengiktiraf secara rasmi dan memberikan persetujuan terhadap perkahwinan yang bakal berlangsung.
Hadiah besar yang dimaksudkan berupa duit penanda yang dibalut dengan sampul berwarna merah dan beberapa barangan lain termasuklah teh dan kek menambah kebahagiaan. Sepasang binatang ternakan, manisan dan gula serta arak juga tembakau. Duit penanda yang diberikan berjumlah RM99 atau RM999 kerana angka 9 memberi erti berpanjangan bagi masyarakat ini. Teh merupakan hadiah yang paling penting kerana kedua-dua keluarga akan mendoakan pasangan ini mendapat keturunan yang ramai sebagaimana daun teh yang diberikan. Pada hari ini juga, pihak lelaki akan menyerahkan seekor angsa hidup kepada pihak perempuan. Si gadis tidak boleh membunuhnya kerana ia mewakili dirinya sendiri. Jika angsa itu tidak mengeluarkan bunyi bising ketika diserahkan, ia melambangkan personaliti gadis yang baik dan menarik. Jika sebaliknya, gadis itu merupakan seorang yang mudah marah. Keluarga pengantin perempuan akan mengagihkan kek menambah kebahagiaan kepada saudara mara dan kawan-kawan sebagai satu bentuk pengumuman. Namun pada hari ini, kedua-dua keluarga akan mengagihkan kek bersama-sama dengan jemputan perkahwinan. Beberapa hari sebelum majlis perkahwinan, keluarga pihak perempuan akan memberi hantaran kepada keluarga pengantin lelaki atau rumah baru pasangan ini. Hantaran mestilah berbentuk keperluan harian untuk rumah baru pengantin seperti peralatan tempat tidur, kain linen, set meja makan dan sebagainya. Ini merupakan peluang kepada keluarga pihak perempuan untuk menunjukkan kasih sayang dan kekayaan mereka terhadap anaknya. Bagi pihak lelaki, mereka akan menjemput saudara mara terdekat atau kawan-kawan untuk ke set pengantin di rumah baru tersebut. Sebahagian masyarakat Cina dahulu kala, mereka akan meminta seorang budak lelaki yang belum berkahwin untuk tidur di atas katil pengantin pada malam sebelum perkahwinan. Mereka percaya dengan berbuat demikian, ia akan menambah kesuburan kepada pasangan yang baru berkahwin. Ni kamu awak ni? Saya suka tengok awak pakai baju merah ni. Sesuai dengan majlis kami. Mestilah. Saya kenalah hormatkan budaya kaum awak, Ayan. Lagipun, warna ni memang penting bagi kaum Cina, kan? Memang pun. Hari yang gembira macam ni, kenalah pakai baju yang warna ni ceria. Takut ada hal yang tak elok nanti. Masyarakat Cina amat mementingkan warna. Pada hari perkahwinan, hanya warna merah, putih atau kuning sahaja yang digunakan. Kerana warna seperti hitam, biru dan kelabu melambangkan kesedihan. Satu lagi pantang larang yang masih diamalkan, pengantin mestilah menangguhkan perkahwinan selama setahun atau 100 hari sekiranya ada ahli keluarga yang meninggal dunia. Pada hari yang bersejarah ini, kedua-dua pasangan akan dihias indah. Baju pengantin biasanya berwarna merah yang menggambarkan nasib yang baik. Mengikut kepercayaan masyarakat Cina, warna terang dapat menghalau roh-roh jahat daripada mendekati mereka. Namun, kebanyakan masyarakat Cina hari ini lebih gemar mengenakan gaun putih dan tuxedo. Lilin berwarna merah yang diukir menyerupai naga dan burung phoenix digunakan pada hari perkahwinan ini adalah untuk melambangkan penyatuan terhadap keluarga baru. Lilin ini digunakan pada malam perkahwinan kerana mempercayai cahayanya dapat menghalau roh-roh jahat. Perkahwinan ini turut dilengkapi dengan tradisi menandatangani kain yang dibentang di atas meja di pintu masuk. Kain yang telah ditandatangani oleh tetamu sebagai restu mereka akan disimpan oleh pasangan pengantin sebagai kenangan. Tanda kebahagiaan merupakan hiasan yang paling penting. Kebanyakannya diukir pada logam atau kertas dan kemudiannya ditampal pada pintu masuk rumah dan juga meja jemputan. Potongan kecil tanda kebahagiaan ini akan ditampal di kenderaan pengantin apabila pengantin perempuan meninggalkan rumahnya dan menuju ke rumah pengantin lelaki. Dia hendaklah memakai kasut yang biasa dipakainya. Ia melambangkan pengantin tersebut tidak membawa sesuatu bersamanya, walaupun nasib ibu bapanya.
Satu lagi upacara penting dalam perkahwinan ini, upacara minum teh. Pengapit perempuan akan membawa payung merah untuk melindungi pengantin daripada roh-roh jahat ke kenderaan pihak lelaki. Saudara mara akan melontar beras, kacang hijau dan kacang merah yang dipercayai dapat menarik perhatian ayam emas yang membawa tuah. Setibanya pengantin perempuan di rumah pengantin lelaki, bunga api dan muzik dengan bunyi gong dan drum dimainkan bagi menyambut kedatangannya. Pengantin perempuan akan melangkah di atas besin besi yang mempunyai colok yang menyala. Ia merupakan upacara membawa kebahagiaan dan menjauhkan roh-roh jahat. Ketika di rumah pengantin lelaki, pasangan tersebut akan melutut sebanyak 3 kali kepada syurga dan bumi, ibu bapa dan nenek moyang mereka. Selepas itu, pengantin perempuan akan memberikan minuman teh kepada keluarga dan saudara mara mengikut pangkat. Kebiasaannya, mereka yang menerima minuman ini akan memberikan hadiah berupa barang kemas atau li shi kepada pengantin. Makanan juga merupakan salah satu perkara penting yang perlu diambil kira. Mereka akan menghidangkan anak babi panggang yang melambangkan kesucian, ikan yang melambangkan kekayaan, ayam yang dimasak dengan minyak merah melambangkan kebahagiaan dan udang-udang galah yang melambangkan keserasian dan juga kuih pau. Kemuncak upacara ini ialah jamuan makan malam. Jamuan ini diadakan secara besar-besaran. Tetamu-tetamu yang datang akan membawa angpau sebagai hadiah kepada pasangan pengantin. Akhir sekali, sebagai bukti perkahwinan, pasangan ini akan menandatangani 2 pucuk surat perkahwinan iaitu Kianfun Chin Su di hadapan beberapa orang saksi. Dah, kami memang kali dia ada budaya. Cuma sesetengahnya dah tak amalkan semua tu. Tapi saya rasa banyak lagi yang kaum awak amalkan. Macam kepercayaan pada warna tu. Yelah, kami pun masih lagi mengamalkan pantalaran tu semua. Tapi kan, saya rasa apa yang lebih penting, saya dapat tunjukkan bagaimana adat yang kami amalkan pada kawan-kawan saya semua. Pula, orang dah kata budaya itu pengerat bangsa. Betul tak ni? Nantilah cikgu datang lah. Nanti kita sambung.